Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nur al-mudhhibi lin-nisyani binurih wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله وإدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير وابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita masih dipanjangkan umur untuk sama-sama berhimpun dalam majlis bacaan hadis, yang mana sama-sama kita memanfaatkan daripada bacaan ilmu hadis, dan semoga telinga kita sentiasa dalam mendengar kepada kalam Allah dan juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana keberkatannya insya-Allah ada kepada kita semua. Jadi tanpa kita melengahkan masa, kita masuk ke dalam perbahasan hadis yang ketiga. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'na bi ulumihi fid dharain amin. An Murrah al-Bahzi radhiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tazalu ta'ifatun 'ala al-haqqi zahirin 'ala man wa'ahum wa hum kal ina'i bainal akalati hatta ya'tiya amrullahi wa hum kadzalik. Rawahu Tabrani. Maksudnya daripada Sayyidina Murrah al-Bahzi radhiyallahu ta'ala anhu, bahawa sesungguhnya beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sentiasa akan ada kelompok manusia yang akan terus berada dalam kebenaran menghadapi orang-orang yang memusuhi mereka. Mereka itu umpama bekas di antara orang yang sedang makan sehinggalah datangnya perintah Allah, dan mereka tetap kekal seperti itu. Diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani. Jadi hadis yang ketiga kita baca itu adalah hadis yang bertaraf mutawatir. Banyak lafaznya disebutkan di dalam riwayat Muslim dan juga riwayat Al-Bukhari. Dan dalam riwayat Muslimnya menambah dengan la tazalu ta'ifatun 'alal haqqi yuqatiluna man nawa. Dia melafazkan lafaz yuqatilun, yakni memerangi. Jadi dalam hadis yang kita bacakan tadi, kita huraikan per ayatnya, la tazalu ta'ifah 'alal haqqi. Jadi akan senantiasa, la tazalu maksudnya senantiasa, akan ada satu kumpulan, ta'ifatun. Ta'ifatun itu adalah maknanya kumpulan yang alal haqqi zahirin, dalam hak yang sebenar, iaitu dalam keadaan kumpulan yang benar, alal haqqi zahirin. Kalau dilihatkan dalam beberapa tafsir hadis yang lain, mengatakan, ditanya oleh sahabat kepada Nabi, man hum ya Rasulullah, siapa mereka tu? Maka Rasulullah mengatakan, mereka tu yang berada dalam hak adalah bi Baitul Maqdis. Siapa yang ada di Baitul Maqdis, tuan-tuan? Iaitu orang-orang di Palestin. Ada setengah riwayat mengatakan macamnya, tapi berdasarkan yang saya telaki dengan guru-guru saya, mereka mengatakan alal haqqi zahirin, ataupun taifah alal haqqi zahirin tu adalah kumpulan-kumpulan ulama ahlul hadis ataupun ashabul hadis, kelompok ulama-ulama yang memelihara hadis. Jadinya ada bermacam-macam pandangan daripada para ulama menafsirkannya. Tapi ada ulama mengatakan dengan isyarat daripada hadis yang lain, ketika mana dalam riwayat lainnya para sahabat bertanya, man hum ya Rasulullah, siapakah mereka tu yang berada di dalam kumpulan alal haq, kumpulan yang benar? Maka mereka tu kata Rasulullah bi Baiti Maqdisin, di Baitul Maqdis. Jadi kalau kita kaitkan hadis tu, para ulama yang kontemporari tak banyak menafsirkan bahwasanya hadis tu mengisyaratkan kepada orang-orang yang berada di Palestin. Karena apa? Dalam hadis tu mengatakan al-zahirin ala man nawa'ahum. Jadi orang yang berada kebenaran, yang memerangi musuh-musuhnya. Ala riwayat lain mengatakan memerangi aduwihim, memerangi musuh-musuh mereka. Yakni di mana orang-orang yang benar tu yang berada di Baitul Maqdis, yakni orang Islam, dalam keadaan tidak diuji. Diuji dengan apa? Dengan musuh-musuh Islam cuba memerangi sidanya, cuba mengalahkan sidanya, cuba menjatuhkan umat Islam. Maka ketika itu tadi disebutkan dengan kiasan, Nabi sebut apa? Wahum kal ina'i, dan mereka tu seperti satu bekas. Ina' tu bekas.
seperti bekas makanan lah. Bainal akalati, jadi di antara makanan, di antara bekas makanan tu, maksudnya betapa lahapnya seseorang ya, bila mana contoh tu, bila ada makanan di tengah-tengah tu dan dikelilingi oleh orang-orang yang lahap. Siapakah yang dimaksudkan Nabi dengan orang-orang yang lahap? Itu adalah orang yang ingin memusnahkan seseorang, yang ingin makan musuhnya, yang ingin makan makanan yang lazat, makannya rasa terliur-liur dah, si sabar nak makan. Jadi yang menunjukkan Nabi kias, hatta ya'tiyal amru, sehinggalah kedatanglah kepada mereka amru. Amru itu perintah, tapi diterjemahkan dengan qada, yakni takdirnya Allah yang mereka akan menang. Wahum kadzalik, menunjukkan wahum kadzalik itu menandakan apa? Dan mereka akan kekal dalam keadaan seperti itu. Maksudnya dengan diujinya orang-orang yang macam tu dalam al-haq tu, Nabi SAW telah melihat bahwasanya di akhir zaman tu kelak, bahwasanya ada satu kumpulan tu yang akan sentiasa diperangi, yang akan sentiasa dihina, yang akan sentiasa disusahkan, diberatkan urusan ke atas mereka, tapi atas berkat kesabaran. Maksudnya sabar, ganjaran di sisi Allah sangat tinggi. Kerana bila ganjaran yang sabar tu, ganjarannya bighairi hisab, mampu dihitungkan oleh Allah Subhanahu taala. Kerana apa? Kerana besarnya ganjaran sabar. Jadi mereka tu yang berada di Baitul Maqdis, mereka dalam keadaan yang benar, dan bukanlah kita tu, bila kita lihat kita tu sebagai umat Islam yang berada di Malaysia, melihat saudara kita di sini yang dalam keadaan yang diperangi, dibuli oleh orang-orang Zionis, ataupun dalam bahasa Arab dengan Sahyuniyun, iaitu orang-orang Zionis tu, maka adakah kita berdiam diri? Kita boleh diam diri lah, kita bantu setakat ni kita mampu. Tapi dalam hadis tu mengatakan wahum kadzalik, sebenarnya akan setiap tetap berada dalam keadaannya. Kerana sehinggalah hatta ya'til amr, sehinggalah datang kepada satu takdir Allah, di mana umat Islam keluarnya Imam Mahdi akan memerangi, sehingga keluarnya Nabi Isa akan menghancurkan Dajjal. Maka ia yang dimaksudkan hatta ya'til amr. Tapi kini tu apa yang kita boleh buat? Maka kita bantu saudara-saudara kita yang berada di Palestin sini. Kita bantulah dengan kemampuan apa yang kita ada. Kerana kalau kita nak berjihad, jihad bukan cara macam-macam tuan. Memang ada setengah orang Malaysia tu nya dengar negara Islam tu berlaku peperangan, bahkannya pergi turun perang, katanya berjihad. Sesungguhnya ia adalah bukan jihad. Kalau kita baca di dalam buku-buku ataupun kitab-kitab fiqh yang membahaskan tentang jihad, jihad taknya mesti ala qiyadatin wahidatin. Maksudnya mesti ada satu ketua yang seorang. Siapa ketua yang memimpin atau membenarkan jihad tu? Adalah agung, yakni raja kita. Bukan kita sendiri isytihar jihad. Jihad bukan macam mana. Jihad yang kita perlu utamakan adalah jihad nafsu, jihad nafsu kita. Bukan jihad seperti kita pergi perang sini, tapi kita bantu daripada sudut apa? Sudut ekonominya, daripada sudut politiknya dan sebagainya, yang kita bantukan. Dan menunjukkan atas sabarnya mereka tu akan mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila cerita tentang sabar tu, sabar tu adalah tarbiyatun nabawiyah. Sabar itu adalah derajat bagi seorang yang mampu sabar atas ujian Allah, makanya akan dapat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala satu tingkatan yang jadi makam kewalian itu adalah diuji dengan sabar. Yang tinggi sekali ada redha. Bila kita diuji, ya perkara pertama kita pun ada sabar. Tapi pernah sih kita dapat ujian kita redha. Allah habis duitku. Terus redha. Terus rasa saya dapat apa dalam hati kita dengan keduniaan. Maka ia adalah taraf yang tertinggi. Jadi dalam satu kisah yang saya bacakan tentang Hikayatus Sabirin, tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada satu ketika Rasulullah yang mengutuskan salah seorang sahabat pergi ke satu kampung badui. Dalam kampung badui. Bila hantar seorang sahabat ke kampung badui tu, sahabat tu nya baru masuk Islam. Bila nya baru masuk Islam tuan-tuan, nya mengeluarkan satu kalam yang Nabi si pernah ajar. Dia pergi ke kampung baduinya, wahai orang-orang badui, jikalau kalian masuk Islam, maka kalian akan mendapat kekayaan dunia. Maka berbondong-bondonglah orang badui masuk Islam. Oh, kami orang mau kaya dahnya. Masuknya Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ternyata hidupnya sama aja. Si kaya pun. Memberontak orang badui tuan-tuan. Memberontak tadi mengeluarkan satu statement tadi, kami orang murtad ramai-ramai. Maka sampailah berita tersebut kepada Rasulullah. Maka ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengar berita ya, mun kita lah tuan-tuan, orang salah pola kerja marah kita kan. Tapi Rasulullah siap marah. Rasulullah pada tak siapa.
Dia tanya, siapa di antara orang situ di Madinah tu yang boleh memberikan kepada aku hutang? Aku mau berhutang kejap, sebab aku mau berhutang dan berikan kepada sidanya beberapa rezeki lah pada Rasulullah tadi. Maka datanglah seorang daripada ulama Yahudi, namanya Zaid bin San'ah. Zaid bin San'ah namanya. Dia tu adalah seorang rabai ataupun seorang ulama lah, ulama Yahudi, disebutkan ulama Yahudi. Makanya angkat tangan, ya Rasulullah, ya Muhammad katanya, yang belum Islam kita. Ya Muhammad, aku akan berhutang dengan engkau. Berapa kau mau? Berikan aku 90 sa' tamar, 90 sa' kurma berikan. Maka Rasulullah ambil benda yang Rasulullah bahagikan kepada orang-orang Badui, diberikan kepada semua orang Badui, diberikan 90 sa' tamar. Maka diberikan 90 sa' lebih kurang macam segantang kurma. Segantang diberikan kepada orang-orang di kampung Badui ya. Kemudian Zaid bin San'ah tadi pada suatu hari dia datang kepada Rasulullah di tengah-tengah kota Madinah ya. Makanya menarik baju Rasulullah, taritnya. Ditarik baju Rasulullah dan dia pun madah kepada Rasulullah, ya Muhammad addi dainak. Wahai Muhammad, tunaikanlah hutang engkau. Kita orang untuk Bani Hashim tu memang suka lambat-lambat bayar hutang dah. Yang malukan Rasulullah dan malukan lagi keturunan Rasulullah. Dimalukan. Sehingga kan ketika para sahabat sedang duduk dengan Rasulullah, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar berdiri ketika apa kata Sayyidina Umar tadi? I'dzan li bidarbi unuqihi ya Rasulullah. Ya Rasulullah, izinkan aku untuk pancung lehernya Rasulullah. Dikeluarkan pedang tadi, dihunus ke di leher Zaid bin San'ah tadi. Dan kemudian Rasulullah si marah pun. Rasulullah pada tadi, ya Umar, hawin alaik, tenang. Dan sesungguhnya aku berhajat kepada Zaid bin San'ah sebelum tu, maka jangan berkasar kepadanya. Dalam riwayat lain mengatakan, jika engkau berkasar kepadanya, kau hendak bayar kepadanya satu sa' tamar, satu gantang dibayar dengannya, sebab kau telah menyakiti hatinya. Ya Rasulullah pun sifat sabar. Dan ketika mana Rasulullah pun berkata, murni bil husnil ada, dan kau datanglah kepada aku dengan permintaan tunai hutang tu dengan keadaan yang baik. Padahal tuan-tuan, Zaid bin San'ah hanya datang tuntut hutangnya dengan Nabi sehari lebih awal. Maksudnya apa? Maksudnya Nabi pun hutang wajib dibayar esok hari, bukan hari tu. Tapi sengaja dia awal tadi nyamuk langgarkan ni keadaan Rasulullah bila mananya tahu ni salah, tapi nya diherdik, dimarah dan sebagainya. Maka Rasulullah pun ketika ya si marah, satu punya si marah. Walaupun dia tahu kedudukannya seorang rasul, seorang pemimpin di kota Madinah, tapi nya si pernah marah dengan peristiwa ya. Kemudian apa kata Zaid bin San'ah? Ya wahai Muhammad, sesungguhnya aku hanya ingin menguji engkau, kerana seluruh daripada sifat-sifat engkau telah disebutkan dalam kitab Taurat. Hanya satu yang aku belum coba, yaitu ketika mana engkau diuji dengan kejahilan, maka engkau punya sabar itu mendahului kejahilan seseorang itu. Maksudnya dalam keadaan Rasulullah tu, orang si tahu pun kedudukannya. Orang si tahu ni tok Nabi, orang si tahu ni tok pemimpin sekalipun, orang yang besar, tapi yang pun kedudukannya beri kesan langsung, tapi dia tetap sabar. Sehingga kan orang yang menghinanya, mengherdiknya, dia akan marah. Dia akan marah kerana apa? Kerana ialah sifat Rasulullahnya pun sabar, tarbiyatun nabawiyahnya adalah sangat tinggi. Orang yang paling sabar saya ada membandingkan Rasulullah. Tapi ketika mana haknya Nabi, haknya Allah Subhanahu Wa Taala dilanggar oleh manusia, tidak ada seorang pun yang mampu menyaingi kemarahan Rasulullah. Apabila hak Allah dilanggar. Bila hak Allah dilanggar, maka Nabi pun kemarahannya, tidak ada siapa pun berani. Hatta para sahabat pun takut melihat Rasulullah ketika mana Rasulullah marah ketika hak Allah dilanggar. Maka ialah di mana tunjukkan sabar, di mana sabarnya Rasulullah itu disebut sebagai Halim dan sabarnya Rasulullah dalam ujian. Maka ialah tarbiyahnya Rasulullah tadi kepada para sahabat, kepada para tabi'in dan para ulama, dan kepada zaman kita yang mengajarkan erti sabar dalam apa-apa ujian. Di mana Nabi sebut dalam hadis, laisa syadid bisur'ah, bukanlah orang yang sado tu ataupun orang yang kuat tu tadi adalah orang yang bergusti, bersilat, tomoy, taekwondo apa semua, karate di semua, apalah MMA kah, bukan orang kuat macam ni kata Rasulullah. Walakinna syadida alladhi lam yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Orang yang paling kuat kata Rasulullah adalah ketika mana orang yang marah, yang mampu mengawal kemarahannya. Maksudnya bukanlah kita boleh marah tuan-tuan.
Oh, Ritok tak keluar dari masjid tak simuk marah Ritok. Oh, terus sikit simuk marah. Orang tumbuk simuk marah. Sabar. Bukan. Maksud Nabi adalah marah perlu diletakkan pada tempatnya. Marah perlu letak pada tempatnya. Ada keadaan orang tua zaman kita tu lah, mak bapak zaman kita tu, anak pecah pinggan marah. Tahu si mahal aku beli di IKEA tu bedahnya. Di IKEA aku beli tu KL lah marah. Tapi bila anak si semayang, si marah. Oh, bila mak bapak ngejut subuh marah. Anak marah, esok alusi apa? Alusi kejut. Sebab apa? Sebab takut anak marah. Maka ya kesilapan bila mana marah tu si diletakkan ke tempat yang betul. Kita letakkan marah tadi, perlu ada marah tu perlu ada, tapi perlu diletakkan pada tempat yang betul. Jangan sikit-sikit langgar, oi, apa hal kau? Lu marah. Jangan kita marah si bertempat pun salah juga. Kerana marah tu adalah salah satu daripada tiupan syaitan. Sampai disunnahkan bila kita marah, Nabi suruh kita berwuduk. Tawaddu' kata Nabi. Berwuduklah. Kerana apa? Untuk menyejukkan kemarahan tersebut. Tapi ketika mana kita marah kerana hak Allah dilanggar, maka ia adalah dibolehkan. Tapi ketika mana diuji dengan perkara macam tu, maka Rasulullah marahlah. Jadi seperti juga dengan orang-orang yang di Palestin tu. Bila mana tidak diuji dengan tu tidak sabar. Ramai tidak bersabar dengan benda tu. Besar pahala sidaknya kerana apa? Bersabar dengan ujian-ujian yang Allah berikan di akhir zaman. Walaupun Nabi dah nampak dah peristiwa yang berlaku di tanah Arab, di Palestin terutamanya di Syam, di Palestin maka sidaknya bersabar dengan ujian walaupun musuh berada di keliling. Kalau tuan-tuan tengok map dekat Palestin yang asal Palestin dah jadi kecil, dibahagikan jadi kecil kepada kecil, dan yang menguasai seluruh adalah Israel. Memang kita akan dapat lihat daripada map kini itu dibahagikan. Jadi kita baca apa yang disebutkan. Hadis ini adalah merupakan hadis mutawatir. Saya dah sebut tadi mutawatir. Hadis ini telah diriwayatkan oleh sebilangan besar daripada kalangan sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain. Di samping itu terdapat pada riwayat ini lafaz yang menjelaskan keadaan sekelompok tersebut pada waktu ini. Situasi mereka dengan manusia lain diumpamakan seperti dalam sabda Rasulullah, umpama bekas di antara orang yang sedang makan. Tunggu nak kena makan sekejap. Maksudnya tidak terkecuali seorang pun selain dari kelompok itu akan terus menghalang, menghina mereka serta menyakiti mereka dengan pelbagai jenis gangguan. Tidak ada kesalahan kelompok ini kepada mereka yang menyebabkan mereka perlu untuk melakukan seperti itu, melainkan kerana kelompok ini berada di atas jalan Allah Subhanahu wa taala yang lurus dan berpandukan kepada petunjuk Allah Subhanahu wa taala serta menyeru kepadanya. Walaupun begitu, perkara ini sedikit pun tidak mengganggu gugat mereka dan tidak pula menghalang mereka daripada apa yang mereka lakukan demi menjelaskan kebenaran kepada musuh-musuh mereka. Mereka juga menyeru kepadanya dalam keadaan senang dan sukar. Mereka akan terus kekal seperti itu sehinggalah datangnya perintah Allah seperti yang dinyatakan di dalam hadis. Maka ia adalah hadis yang ketiga lah, yang menunjukkan tentang akhir zaman, bahawasanya benda tu akan berlakulah, di mana umat Islam tu ibarat seperti satu bekas makanan, tunggu nak dimakan je lagi. Maksudnya tunggu nak dimakan, tunggu nak diserang oleh musuh-musuh. Maka benda yang akan terus berada sedemikian sehinggalah takdirnya Allah akan berlaku. Jadi kita tambah pada hadis yang keempat, tuan-tuan. Hadis keempat ada panjang sedikit. Jadi hadis yang keempat muka surat 80. An Abi Umamah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kaifa antum idza taghat bisaukum wa fasaqa shababukum wa taraktumul jihad qalu inna dhalika lakainun ya Rasulullah qala na'am wa ashaddu minhu sayakun kaifa antum idza lam ta'muru bil ma'ruf wa tanhaw 'anil munkar qalu wa ka'inun dhalik qala na'am wa ashaddu minhu sayakun kaifa antum idza ra'aytumul ma'rufa munkaran wa ra'aytumul munkara ma'rufan qalu wa ka'inun dhalik qala wa ashaddu minhu sayakun qala kaifa idza amartum bil munkar wa nahaytum 'anil ma'ruf qalu wa ka'in dhalik qala wa ashaddu minhu sayakun yaqulu Allah ta'ala bi halaftu la utihanna lahum fitnatan yasirul halim fiha hayran. Jadi hadis yang keempat maksudnya daripada Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu taala anhu daripada Nabi SAW bersabda, bagaimana kalian jika para wanita melampaui batas, para pemuda menjadi fasik dan kalian meninggalkan jihad? Para sahabat bertanya, adakah itu benar-benar akan terjadi wahai Rasulullah? Baginda menjawab, ya, bahkan lebih dahsyat dari itu akan terjadi. Bagaimanakah kalian jika kalian tidak mengajak kepada kebaikan dan melarang daripada kemungkaran? Para sahabat bertanya, adakah itu pun akan terjadi? Baginda menjawab, ya, bahkan lebih dahsyat dari itu akan terjadi.
Bagaimanakah kalian jika kalian melihat perkara kebaikan itu sebagai kemungkaran, manakala melihat perkara mungkar itu sebagai kebaikan? Para sahabat berkata, adakah itu benar-benar akan terjadi? Baginda menjawab, ya, bahkan lebih dahsyat dari itu akan terjadi. Baginda bersabda lagi, bagaimanakah jika kalian menyuruh kepada kemungkaran dan menghalang dari kebaikan? Para sahabat berkata, adakah itu benar-benar akan terjadi? Baginda menjawab, bahkan lebih dahsyat dari itu akan terjadi. Sesungguhnya Allah berfirman, demi keagungan zatku, aku pasti akan memberikan kepada mereka bermacam fitnah, sehingga orang yang baik di kalangan mereka pun akan menjadi kebingungan. Jadi hadis yang keempat itu hadis yang sangat panjang, dan kalau kita bicarakan satu persatu tuan-tuan, kita huraikan panjang dan panjang. Ketika hadis itu diriwayatkan, ada banyak lafaz di mana Rasulullah bertanya, kaifa antum, bagaimanakah kalian idza taghat. Taghat maksudnya adalah tughyan, iaitu tughyan untuk derhaka. Ada yang menyebutkan melampaui batas, terjemahnya melampaui batas ataupun derhaka. Bagaimana jika isteri kalian derhaka? Derhaka yang tahap melampaui batas, yang meminta haknya, sehingga nya lupa ni perkara yang wajib, ni perkara yang sunat, ni perkara yang harus, ni perkara yang haram. Contohnya ada di Facebook, ada seorang perempuan tu mempertikai. Yang mana macam ni, suami suruh isteri berhenti kerja, sedangkan mak bapak perempuannya dah berikan duit belanja untuknya pun degreenya, belajarnya, senang-senang ajak lelaki yang suruhnya berhenti kerja. Siapa nak berinya gaji 6,000? Kata perempuan yang mempertikai. Tapi soalannya, dalam sudut hukum fiqah, yang perlu tahu bahawasanya perintah suami adalah wajib. Hanya lupa sikit benda. Perintah suami adalah wajib. Maka perempuan saya ada hak untuk melawan perintah suami apabila nyasid melanggar syarat. Si melanggar syarat. Kalau contoh perintah suami yang melanggar syarat, maka si wajib kita taat. Tapi bila ada berkaitan dengan yang si melanggar syarat, maka wajib dipatuhi. Mungkin ada sebab-sebab kenapa suami meminta isterinya berhenti kerja dan sebagainya, untuk mengelak fitnah dan sebagainya. Kalau guru-guru saya, bila dengar isteri perempuan bekerja, marah sayanya. Marah, kenapa perempuan perlu bekerja? Itu adalah kerja lelaki padahal. Itu adalah kerja lelaki untuk mencari nafkah, untuk memberikan isterinya nafkah setiap bulan ataupun belanja dan sebagainya. Ia adalah kerja suami, bukan kerja isteri. Maka ni itu dah zaman dah berubah. Perempuan sudah mula melampaui batas. Rasulullah dah melihat perempuan dah mula jadi feminism, mula untuk menjadikan hak suami dan hak isteri itu sama, equal berlakunya. Maka hak tughyan untuk dibahaskan oleh ulama. Kerana apa? Orang-orang barat sebenarnya dah mulakan satu gerakan yang ingin meracuni pemikiran perempuan untuk jadi materialistik, untuk menjadikan tidaknya tu lebih percaya dengan dunia daripada akhirat. Sedangkan perintah suami itu wajib. Bila kita taat, insya-Allah ada rezeki. Kita berusahalah. Tapi bila mana perempuan zaman kita tu yang akan menjadi tarat, kata Nabi, iaitu bagaimana perempuan tu kelak yang akan jadi apa? Jadi melampaui batasnya pun derhaka ya. Sampai suami pun takut. Mau keluar mancing pun kena marah. Contohlah, contoh. Pergi ngail pun kena marah. Tapi mungkin sebab orang melatik, takut bini ke? Bukan, sayang bini. Dah kan alasan. Tapi kita kena langgar yang melampaui batas tu adalah bila mana dijadikan suami tu sebagai hamba abdinya dan sebagainya. Maka tu yang masukkan Nabi tu tarat. Bukan hanya tarat daripada sudut layanan, tapi di sudut setidaknya memintakan hak saja melampaui batas. Ya, yang maksudkan Nabi. Kemudian wa fasaqa syababukum. Fasik, fasaqah tu jadi fasik. Fasik tu maksudnya apa? Pemuda di zaman yang kelak akan ngolah perkara dosa-dosa besar. Dosa-dosa kecil dah biasa dah. Dosa-dosa besar tu kini tu pun dah jadi biasa dah. Di laman-laman sosial dah jadi, saya dah malu dah masyarakat umat Islam sendiri. Maka yang dimaksudkan Nabi, wa fasaqa syababukum. Jadi fasiknya pemuda-pemuda kalian. Dan kemudian wa taraktum jihad, dan kalian meninggalkan jihad. Dan jihad tu ada banyak makna. Ada banyak yang diterjemahkan atau ditafsirkan oleh para ulama. Ada mengatakan jihad yang wajib, kerana jihad tu ada terbahagi bermacam jenis. Jihad ilmu, jihad ekonomi, jihad apa lagi? Jihad jihad defensif dengan jihad ofensif. Jihad mempertahankan negara dan jihad berperang. Dan yang kelima tu ada jihad am, yang mana semua orang Islam tu kena turun bila diperintahkan oleh pemimpin. Maka tu jihad yang wajiblah, fardu ain.
bila mana berlaku benda ya. Tapi bila patutnya fardu kifayah, tapi mungkin maknanya adalah jihad yang wajib, mungkin kerana lafaz Nabi itu sangat umum, taraktumu jihad, jadi kalian meninggalkan jihad. Mungkin maksud Nabi juga boleh diihtimalkan dalam istilah ilmu hadis, diihtimalkan dalam memaknakan jihad di situ adalah jihad daripada sudut ilmu, jihad daripada sudut mencari nafkah, maka ditinggalkan, diabaikan. Maka yang berlaku, dan banyak berlakunya orang yang fasik, orang yang tinggal semayang, orang yang banyak melakukan dosa besar secara terang-terangan, maka fasik yang berlaku. Sampaikan para sahabat ketika yang terkejut, lakainun kadzalik ya Rasulullah, akan berlaku benda ya Rasulullah. Ditanya saja, tanya sebab apa? Dia terkejut sebab benda ya, macam ni benda yang boleh berlaku, sedangkan dia tahu ya haram, dia tahu benda tu wajib, macam ni boleh berlaku. Maka sahabat hairan, lakain kadzalik ya Rasulullah. Baik, ya Rasulullah menjawab apa? Naam wa asyaddu minhu sayakun, akan jadi yang lebih teruk lagi daripada ya. Kalau dalam riwayat yang lain akan kata wa madza ya Rasulullah, dan apa lagi ya Rasulullah, untuk yang lebih teruk ya, apa yang lebih teruk ya? Maka Rasulullah pun menjawab tadi, kaifa lagi, kaifa antum idza lam ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, dan bagaimanakah jikalau kalian lam ta'muru, tidak mengajak kepada kebaikan dan tidak mencegah kepada kemungkaran. Toknya adalah kaitan jadi dengan jihad lah. Jihad toknya ada kaitan dengan mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Maka ketika mana Rasulullah menjawab toknya ada kaitan dengan yang jihad, maksudnya tadi umat Islam yang si akan mengajak kepada kebaikan dan si juga mencegah kepada kemungkaran. Para sahabat yang dengar pun heran lagi, benda tu terjadi ya Rasulullah, benda tu akan terjadikah? Wa kainun kadzalik. Maka jawab Rasulullah, na'am, akan terjadi, bahkan akan jadi lebih dahsyat daripada itu. Maka para sahabat pun bertanya lagi, apa yang lagi dahsyat daripada itu? Yaitu idza ra'aitumul ma'ruf munkaran, kau akan melihat perkara ma'ruf itu sebagai perkara mungkar, benda yang bagus tu jadi jahat di mata orang. Kita pula sedekah salah, kita solat salah, jadi benda no, kita mempertahankan keadilan salah. Maka ialah mulanya kata Rasulullah, ma'ruf munkaran, perkara yang baik menjadi perkara mungkar. Wa ra'aitumul munkar, dan kalian melihat perkara yang munkar menjadi ma'ruf, menjadi perkara yang munkar atau menjadi perkara yang baik. Maka ia yang akan terjadi akhir zaman, kata Rasulullah. Maka tanya ni, wa ka'in kadzalik ya Rasulullah, akan terjadi juga perkara itu? Terjadi ya Rasulullah. Naam, asyaddu minhu sayakun, kata Rasulullah. Bahkan ada yang lebih dahsyat lagi yang terjadi itu, yaitu kaifa idza amartum bil munkar wa nahaitum 'anil ma'ruf. Dia ketika ya orang akan memerintahkan seseorang untuk mengolah kejahatan dan kalian melarang orang untuk melakukan kebaikan. Dan para sahabat pun bingung lagi. Bingungnya, ya Rasulullah, terjadi benda tu ya Rasulullah. Naam wa asyaddu minhu sayakun. Dan perkara yang kita lihat tadi mengajak kepada kemungkaran tu dah teruk dah. Dan kemudian ada yang lebih teruk lagi, sehingga kan keluarnya satu hadis qudsi, bi halaftu la utihanna lahum fitnatan, dan kerana zatnya Allah Subhanahu wa taala, Allah bersumpah dengan zatnya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada manusia tu daripada kelompok orang-orang yang bijaksana ataupun orang yang penyabar, orang yang berakal, dengan fitnah yang membuatkan mereka kehairanan. Hairan bila akhir zaman tu, benda yang ketika ya zaman sahabat tu iman saja tinggi. Bila mana iman saja tinggi, iman saja tu sentiasa berada di dalam kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Allah. Bila mana tidak mendengarkan umat Islam melakukan perkara-perkara yang Nabi sebut tu, terkejut dan kehairanan, menunjukkan sidangnya tadi macam ni umat Islam yang akan datang tu boleh pula. Jadi bila kita fikir, kita amati hadis tu tuan-tuan, menandakan benda tu semua dah terjadi. Benda tu semua dah terjadi dalam kitab pun kehidupan kita. Contoh, bila kita buka laman sosial, media sosial lah, kita akan lihat orang akan si malu terang-terangan menyatakannya bermaksiat. Ambil videonya minum arak secara terang-terangan, dah si malu dah. Dah saya rasa malu, menunjukkan kemungkaran tu dah menjadi satu benda yang biasa. Menjadi satu perkara yang biasa. Dan apabila orang mengajak kepada kemungkaran, lebih disukai daripada orang yang mengajak kepada kebaikan. Orang ajak kebaikan, menyatakan benda yang hak, kena anok di media sosial, kena marah dengan jabatan netizen dan sebagainya.
Maka itulah yang berlaku di akhir zaman dengan fitnah yang buatkan kita hairan. Satu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala ke atas umat Islam, di mana kita perlu ambil cakna daripada hadis yang kita bacakan adalah menunjukkan kepada dahsyatnya fitnah tu, tentang kita meninggalkan jihad tadi. Jihad-jihad yang kita perlu ambil peranan penting, kita perlu fikir dan risau adalah tentang jihad ilmu, jihad ekonomi. Kerana apa? Kerana banyaknya umat Islam zaman itu tadi pergi berjihad tanpa ilmu. Yang belum tahu tadi, yang di negara kita tu masih memerlukan jihad daripada umat Islam sendiri, daripada sudut ilmunya, pendidikan, dan jihad daripada sudut kewangan, jihad dari sudut mempertahankan agama Islam, di sudut undang-undang. Banyak lagi yang belum diperjuangkan, tapi kita sibuk berjuang di negara jiran yang jauh, yang mana tadi ia bukanlah maksudnya bukan hal kita, tapi ia adalah bukan daripada keutamaan. Karena dalam ilmu Islam tu kita akan belajar satu benda tuan-tuan, namanya fiqhul aulawiyat. Fiqhul aulawiyat adalah menandakan fiqh keutamaan. Ini yang lebih diutamakan. Contohnya saya ambil contoh satulah, seorang alim, seorang ulama yang alim, antara dua perkara, mengajar ilmu agama dengan menulis buku agama, ini yang lebih utama. Dua-dua bagus. Dua-dua bagus. Maka ulama menjawab di dalam satu kitab, menyatakan perkara ini perlu dilihat kepada keadaan waqi'. Waqi' maksudnya keadaan semasa setempatnya duduk ya. Andai kata di tempatnya diam ya, banyaknya ulama-ulama, ustaz-ustaz mengajar, maka sudah cukup. Maka ketika itu aula ataupun lebih utama untuk seorang alim tu menulis kitab, menulis buku dan sebagainya. Kalau andai kata tadi di tempat tu si banyak orang alim yang mengajar si banyak, maka lebih utamanya mengajar ilmu agama. Maka yang namanya fiqhul aulawiyat. Kadang-kadang masyarakat belum faham tentang fiqhul aulawiyat ini yang utama. Contohnya lagi, saya beri contoh tentang kalau saya tak dihantar untuk berdakwah. Okey, antara saya berdakwah di kampung Bintulu tu, di Bandar Bintulu tu, yang mana Bandar Bintulu tu adakahnya banyak ustaz ataupun si? Adakah saya patut berdakwah di luar daripada Bintulu? Maka dalam fiqhul aulawiyatnya akan menimbang. Di Bintulu tu nak cari ustaz pun susah tuan-tuan. Contohnya sekolah agama, cari ustaz pun susah. Sebab apa? Sebab si banyaknya graduan-graduan agama di Bintulu tu. Mungkin ada tapi tidak si munculkan diri. Susah nak cari. Jadi bila mana kita melihat keadaan semasa itu, nak cari ustaz-ustaz yang belajar agama, yang mahir dalam ilmu agama, susah. Maka si sepatutnya untuk saya keluar daripada Bintulu tu. Patutnya saya yang hidupkan dan mengajar anak-anak yang berada di situ, ataupun masyarakat yang berada di Bintulu. Maka yang namanya fiqhul aulawiyat, fiqh keutamaan. Ini yang lebih utama, ini yang lebih patut dikedepankan. Kadang-kadang bila kita belajar jihad tu, belajar tentang jihad tu dan panjang perbahasannya. Bila kita bahas tentang jihad, perlunya kita faham tadi, bila jihad tentang ekonomi tu ada jihad yang fardu kifayah. Fardu kifayah maksudnya bila mana ada seorang dah polah, maka si wajib bagi yang lain, tapi hendaklahnya ada pelapis, ada pelapisnya. Dan kemudian bila dah ada pelapis, maka akan selamatlah segala bidang, contohnya bidang juruteknik ke apakah dan sebagainya, yang akan memberikan pahala. Kerana bila mana kita tu ada seseorang yang pakar dalam contohnya dalam bidang membina mesin, dan mesin tersebut menjadi mesin yang membawa manfaat kepada manusia, maka pahalanya besar tuan-tuan. Kerana ada sebut satu hadis 7 perkara yang akan memberikan kepadanya pahala berterusan. Sebab bila mana kita tu mati dah kelak dikubur, jasad kita akan dapat bergerak untuk mengolah pahala lagi dah. Yang kita harapkan adalah 3 benda kata Nabi, yang tentang 3 amalan. Ada satu hadis lagi menunjukkan 7 amalan. Ini tentang amalan tadi ditafsilkan. Yang ini amalan apa? Yang pertama adalah saqil ma', memberi minum dengan orang. Contohnya kalau tuan-tuan pergi ke negara Arab, akan banyak disediakan air tepi jalan. Tunjukkan semua orang boleh minum. Contoh kita kawin lah, letak kawin tepi jalan, suruh orang minum, suruh orang boleh minum. Pahala yang berterusan tuan-tuan. Pahala yang berterusan. Ini contoh jihad ekonomi lah. Pahala berterusan. Kemudian orang yang membina masjid. Contoh kita si pandai nak bina masjid, kita beri duit lah. Kita beri duit dengan masjid, beri duit untuk bina polah apa lampu ke, polah mimbar baru ke, contohlah mimbar baru ke, ataupun tambah aircon lagi ke, ataupun dah sejuk tak.
tambah kipas lagi kah, tambah lampu, maka ia adalah pahala yang berterusan yang memberi manfaat kepada umat dan menjedekahkan kitab-kitab. Contohnya alhamdulillah ada pewakaf-pewakaf kitab yang berinfakkan kitab saja, berikan duit dan akan digunakan untuk pengajian. Maka yang dapat pahalanya adalah orang yang memberikan infak yang tadi. Dan kita baca ketika mana pengajian, setiap putih huruf yang kita bacanya dapat pahala. Selagi mana ilmu, jadi kita orang dapat ilmu, tolong disebarkan, maka semua akan dapat pahala, manfaat yang sangat besar. Kadang-kadang setiap manusia nya ada satu amalan yang menjadi dominan baginya. Yang dominan maksudnya adalah amalan yang menjadi penguat baginya dan insyaAllah menjadi asbab baginya masuk surga. Kadang-kadang ada yang kuat beramal, contohnya tadi dia kuat pola solat fardu. Solat fardu semuanya pola. Tapi ada satu amalan yang istiqamahnya pola. Amalan apa? Bersiwak. Contohnya orang suka bersiwak. Daiman bersiwak, selalu bersiwak. Dan ada amalan-amalan yang lain yang kita contohnya ada yang kuat bersedekah. Walaupun ibadah sunat lainnya sih kuat, tapi sedekah kuat. Asal pergi luar sedekah, belanja makan, pergi ke kedai makan belanja semua orang. Maka ia mungkin jadi asbab amalannya yang paling kuat. Jadi setiap orang tu berbeza amalannya. Kita dapatnya aspek, kita dapat pola macam para ulama zaman dulu yang mana amalannya sangat-sangat dahsyat. Solat 300 rakaat semalam. Siapa dapat pola? 300 rakaat semalam, solat malam tahajud. 300. Imam Ahmad bin Hanbal pun amalan. Dan Imam Abu Hanifah rahmatullah alaih, yang mana tadinya solat setiap sehari ya dengan satu wuduk je. Kita berapa kali wuduk tuan-tuan? Dah wuduk sekali put kentut lagi, baru keluar jamban kentut. Menunjukkan betapa dahsyatnya amalan daripada ulama-ulama silam kita, yang mana susah kita nak ikut. Nak khatamkan Quran sehari pun susah, sebulan pun susah. Tok ulama tadi dalam seharinya khatam Quran dalam solat, menunjukkan amalan-amalan saya tadi hebat. Dan kadang-kadang bila kita nak beramal dengan satu amalan, amallah dengan satu amalan yang mudah untuk kita lah, yang mudah untuk kita amalkan. Contohnya amalan duha, kita pola duha, istiqamah. Kadang-kadang ada seseorang tu dia bertanya, dia berazam untuk melakukan setiap amal-amal sunnah. Khair, bagus. Ketika awal-awalnya dia pola duha 12 rakaat. Pola solat sunat rawatibnya 4 rakaat semua pola, dan yang muakkad pola, yang ghairu muakkadnya pola, dan kemudian solat malam semuanya pola. Tapi bila mana selepas seminggu sikit solat punya sikit pola, itu rugi orang untuk tuan-tuan. Orang untuk rugi. Tapi apa kata Nabi, orang yang beramal qalil, amal sedikit, tapi fastaqim, yang istiqamah, yang lebih baik. Amal sikit, amal istiqamah. Contohnya kita amal solat malam, amal ataupun solat rawatib istiqamah kan, maka ia akan menjadi satu amalan yang istiqamah buat kita, dan akan menjadi amal yang ikhlas lah, ikhlas di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah kita akan sambung, ada sikit lagi, ada belakang tu hal. Hadis ini dinyatakan oleh Ibnu Abi Hatim dalam kitab Al-Ilal yang sanadnya la ba'sa bihi. Dalam maksud la ba'sa bihi tu tidak mengapalah, tidak mengapa dengan dhaifnya. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Abu Ya'la At-Tabarani di dalam kitab Al-Awsat daripada hadis Sayyidina Abu Hurairah secara ringkas. Terdapat penambahan yang dinyatakan oleh Ibnu Waddah di dalam kitab Al-Bida', iaitu wa kathura juhalukum. Yang ini maksudnya bertambahnya orang yang jahil di kalangan kalian. Jadi itu adalah memang bertepatan lah dengan hadis Nabi yang lain, wa qubidul ulama, di mana diangkat nyawa ulama itu adalah dengan diangkatnya nyawa setidaknya, dan bertebaranlah orang-orang jahil. Salah satu tanda akhir zaman tu banyaknya orang jahil, tuan-tuan. Orang jahil yang akan disebutkan dengan rawaibidah, yang kita akan bahaskan kemudian. Hadis ini sangat bertepatan dengan apa yang berlaku pada zaman kita ini. Bagi mereka yang memerhatikan dengan baik kepada lafaz dan nasnya, sesungguhnya segala urusan itu hanya berada dalam kekuasaan Allah Jalla Jalaluh wa ta'azamatuh. Jadi setiap urusan itu adalah memang urusan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berharap semoga Allah Subhanahu wa taala memelihara kita daripada fitnah akhir zaman, dan kita mendapat keberkatan daripada membaca hadis Nabi SAW, dan kita memerhati setiap lafaz Nabi tentang akhir zaman tu, biar kita peka dengan apa yang berlaku di sekitar kita tu, apa yang berlaku, dan supaya kita tadi tergolongan dalam orang-orang yang jatuh dalam fitnah-fitnah tu, ataupun
jatuh dalam bahayanya fitnah-fitnah tu, moga kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan banyakkan amal doa tuan-tuan ketika mana kita sebelum kita salam, kita bacakan Allahumma inna na'udzubika min azabil qabri, min azabi jahannam, wa min fitnati mahya wal mamat, wa min fitnati masihid dajjal. Kita minta Allah pelihara kita daripada fitnah orang hidup atau fitnah yang tengah mati. Maksudnya kita hidup untuk kita hindari daripada fitnah yang ada, insya-Allah. Jadi kita akan tutup istirahat, sambung pada minggu depan insya-Allah. Allah ibarik fikum jami'an. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin muslimat wal mu'minina wa astaghfiru innahu ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.